Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukranillah. Pagi ini kita dapat meneruskan kuliah tadabbur bertema atau disebut tadabbur tematik berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan yang belum memiliki buku ini dan berhajat untuk mendapatkannya, bolehlah menghubungi pihak admin. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku, kuliah kita pada hari ini insya-Allah pada halaman 84 ya. Pada kuliah yang lepas saya telah pun berkongsi kaedah cara bagaimana kita hendak menghadapi musuh yang tidak kelihatan ini, iaitu syaitanir rajim. Jadi amalkanlah ya. Saya berharap tuan-tuan perempuan telah memahaminya dan hayatilah ia. Jadikan amalan kita setiap hari, setiap masa ketika mana kita terasa ada gangguan-gangguan daripada syaitan. Dulu pun tuan-tuan perempuan biasa dengan ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tetapi tuan-tuan perempuan mungkin tidak rasai sebagaimana kita rasai setelah kita faham. Melalui kuliah-kuliah yang berkaitan dengan syaitan yang saya telah kupas ini, tuan-tuan sudah mendapat satu kefahaman yang lebih jelas. Maka ketika itulah ketika mana ayat yang sama tuan-tuan perempuan baca, tetapi kesannya tentulah berbeza. Kenapa saya berkata demikian tuan-tuan perempuan? Ingat, di dalam hal rawatan, jadi rawatan secara Islamik yang kita sebut sebagai ruqyah, ya, atau pendekatan apa saja rawatan yang berkaitan dengan isu-isu gejala penyakit jiwa, ya, sebenarnya kita membaca ayat yang sama tuan-tuan perempuan. Ya, sebagai perawat saya membacakan surah Al-Fatihah. Tuan-tuan perempuan pun biasa dia baca surah Al-Fatihah. Apa yang membezakannya? Itulah yang saya katakan tadi. Yang membezakannya ialah kefahaman. Sejauh mana kefahaman kita, sejauh mana penghayatan kita terhadap ayat-ayat yang padahal sama saja. Itulah ayatnya. Cuma pada orang yang biasa, dia tidak merasa ada kesan. Tetapi kepada perawat, ya Masya Allah, dengan izin Allah, ada kesan-kesan terapi padanya. Karena Allah menyebut Al-Quran itu syifa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Itu dalam surah Al-Isra, surah 17. Allah menyebut bahawa dia telah menurunkan Al-Quran yang penuh dengan syifa, kesembuhan dan rahmat kepada orang-orang yang beriman. Tapi kena kembali kepada isu iman, ya. Kalau kita tak beriman, dia Quran tak jadi syifa. Ya, kena yakin sungguh-sungguh. Itu makna iman tadi, yakin sungguh-sungguh bahawa ayat itu menjadi asbab Allah membantu memberi kita, mengizinkan kita mendapat kesembuhan. Kesembuhan itu hak milik Allah. Tetapi kita diperintah supaya berikhtiar mencari kesembuhan. Tetapi akhir dari ikhtiar kita adalah izin Allah. Itu kena faham baik-baik tuan-tuan perempuan. Sama ada kita makan ubat atau kita bertemu doktor, yang menyembuhkan kita tetap Allah Subhanahu wa taala. Cuma makan ubat atau menemui doktor itu adalah ikhtiar.
Kerana itu sudah menjadi fitrah, sudah menjadi sunnah. Tanpa ikhtiar, kesembuhan tak datang. Jadi kita kena faham, sebagai orang beriman, mudah kita faham bahawa kedua-duanya kena ada. Ikhtiar, kemudian kesembuhan datang daripada Allah. Tuan-tuan dan puan, berkait dengan bab syaitan ini, mari kita melihat suatu zat, suatu fenomena yang ada dalam diri manusia, iaitulah yang disebut sebagai jiwa. Kita sering menyebut jiwa raga. Istilah jiwa raga ini adalah ciri-ciri diri manusia. Jiwa dan raga. Jadi kena faham, jiwa itu adalah suatu yang bersifat ruhaniyah, yang bersifat spiritual. Sedangkan raga itu merujuk kepada tubuh zahir kita. Itu bahasa Sanskrit. Kalau tidak silap saya, jiwa dan raga itu ya. Sebab itu dalam bahasa kita disebut jiwa raga. Makna jiwa raga ni seluruh rohaniah dan fizikal kita. Raga tu makna kerangka zahir kita ni, bentuk zahir ini disebut sebagai raga. Jiwa itu adalah sesuatu yang bersifat gaib, rohaniah, spiritual. Jadi tuan-tuan dan puan, Al-Quran menjelaskan tentang jiwa manusia. Jadi ayat ini insya-Allah saya baca dan saya akan bantu nanti menjelaskan dengan melukiskan carta nanti insya-Allah. Sekarang mari kita melihat surah 91 ya, ayat 7 hingga 8 ya. Ini dari surah Asy-Syams. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa nafsin wa ma sawwaha فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Demi jiwa manusia dan yang menyempurnakan kejadiannya serta mengilhamkannya untuk mengenal jalan yang membawa kepada kejahatan dan yang membawa kepada taqwa. Ini surah penting yang tuan-tuan kena tadabbur. Kalau nak memaham konsep jiwa manusia itu, kena faham ayat ini benar-benar. Sebab apa? Kerana ayat ini fakta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah fakta yang benar. Mungkin kita belajar bab jiwa di dalam ilmu-ilmu psikologi, ya. Tapi mari kita melihat. Jadi jiwa manusia itu bagaimana? Jadi Quran menyebut di dalam surah Asy-Syams, surah matahari, ayat surah 91 ayat 7 hingga 8. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi itulah hakikat jiwa manusia. Allah sebut, Al-Quran banyak menyebut menggunakan kalimah nafs. Adakala dia terjemah sebagai diri manusia, adakala dia sebut jiwa manusia. Kita kena faham nafs ini merujuk kepada diri manusia yang digambarkan oleh jiwa tadi. Itu makna an-nafs, makna yang sebenar nafs. Jadi bila disebut merujuk kepada diri pun, tapi diri yang kerana kita ni ada jiwa, maka disebut sebagai an-nafs. Al-Quran banyak menggunakan istilah an-nafs. Tapi adakah bezanya? Apa beza an-nafs? Dalam ayat-ayat lain Allah sebut qalbun, hati. Jadi hati dengan jiwa, di mana bezanya? Dulu saya pernah, dalam siapa yang mengikuti kuliah-kuliah saya yang lalu, saya pernah buat carta bagaimana, di mana datang jiwa tadi. Ya. Jiwa itu datang daripada hati. Ya. Kemudian jiwa ini suatu yang sudah mendekati ya, antara dalaman kita dengan luaran kita. Itulah dipanggil jiwa. Sebab itu kajian-kajian psikologi lebih kepada kajian nafs, kajian jiwa tadi. Kerana inilah bahagian-bahagian yang mampu diterokai oleh akal, yang mampu diterokai oleh ilmu. Itu disebut ilmu jiwa. Jadi ilmu hati jarang dikupas kerana hati itu jauh lebih dalam. Banyak rahsianya yang tak ramai orang yang tahu. Maka jiwa ini lebih dia adalah bahagian di luar. Jadi lebih banyak orang mengetahuinya. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan, insya-Allah saya akan buat sedikit carta
bagi memudahkan kita memahami ayat yang kita tadabbur tadi. An-nafs, jiwa itu bersikap neutral. Ada kalanya dia akan menjadi fujur. Ada kalanya dia menjadi taqwa. Jadi kalau kita melihat fujur ini, fujur adalah jiwa yang kotor. Taqwa ni jiwa yang bersih. Kalau kita nak faham dari segi pendekatan itu. Jadi jiwa ni Allah sebut bersifat neutral. Di sini dia neutral. Neutral maknanya jiwa ini dia ada dua kecenderungan. Dia boleh cenderung ke arah yang fujur. Itu sebab fa'alaha maha fujuraha. Dia boleh cenderung kepada yang kotor. Mana jiwanya tak elok. Ya, dia suka kepada hal-hal yang buruk, hal-hal yang keji. Satu lagi, jiwa ini boleh juga cenderung kepada hal-hal yang baik. Hal-hal yang membawa kepada takwa. Itulah sifatnya. Jadi bermakna jiwa kita ini sesuatu yang boleh kita bentuk. Sebab dia boleh dia mengarah kepada dua arah. Boleh kepada yang tak elok, boleh kepada yang elok. Tuan-tuan perempuan, setelah kita melihat carta itu, itulah hakikat jiwa manusia ini. Jiwa yang boleh dibentuk arah mana kita nak bawa jiwa kita. Kalau nak ke arah takwa, ada caranya. Kalau kita biarkan jiwa itu dikuturi oleh apa yang dipanggil, nanti kalau nak memahami aspek jiwa ini, dia ada dipanggil pengaruh daripada syahwah. Keinginan-keinginan ya, yang Allah sediakan dalam diri kita. Dia dipanggil syahwah. Syahwah ini juga sifatnya neutral. Yang kata syahwah itu semuanya, bila ikut syahwah tu, mana kita ikut yang buruk? Tidak. Syahwah itu adalah keinginan-keinginan semula jadi yang Allah ciptakan dengan tujuan untuk manusia mengurus hidup dia, mengurus diri dia di dalam kehidupan di dunia ini. Ya? Sebab itu di dalam surah, kalau kita faham di dalam surah Ali Imran, surah 3, ayat 14. Kita melihat Allah menyebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawat. Allah kata, Allah menghiaskan manusia itu dengan kecintaan. Dia suka kepada syahwah tadi. Jadi syahwah tadi diperinci apa dia? Minan nisa, iaitu wanita-wanita, wal banin, anak-anak, wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah. Kekayaan harta yang banyak dari emas dan perak. Wal khail, kuda-kuda yang indah. Wal an'am, binatang ternak. Wal hars, sawah ladang. Ini contoh yang Allah jelaskan bahawa Allah dah bagi memang manusia ni sedia ada keinginan kepada syahwah tadi. Jadi syahwah ni adalah keinginan semula jadi. Jangan kita anggap orang ni ikut syahwah, jadi dia salah. Tidak. Syahwah itu juga bersifat neutral.
Selama kita menggunakan dengan benar, contoh keinginan kepada wanita, dia menjadi halal ketika mana kita melalui proses pernikahan yang sah di segi syarak. Halal. Keinginan kepada wanita tidak salah. Tak cukup seorang, kita dibenar sampai 4 orang. Mengawini 4 orang wanita. Dengan tujuan untuk melayani keinginan itu dengan benar. Dengan sah. Sama juga dengan harta. Ingin kepada harta kekayaan. Tidak salah. Kita dibenarkan tetapi dipandu bahawa kita hendaklah mencari harta dengan mendapat pertama harta yang halal. Kemudian cara mendapat harta juga mestilah halal. Tidak mengambil hak orang, mencuri, merompak, menyamun, melakukan rasuah. Mana cara yang benar? Kita dihalalkan. Itu menunjuk nak faham tu makna keinginan pada harta. Sebab kalau kita tidak faham, sebab itulah ada sebahagian agama-agama ciptaan manusia ni, dia cenderung untuk menahan ataupun membenamkan, menekan, menindas syahwah tadi. Sebab tu kita melihat bila orang tu nak jadi ahli agama-agama yang tertentu tadi, dia kena menahan diri dia. Tak boleh kahwin, hidup dalam pengasingan, berpuasa, melakukan macam-macam amalan yang tujuannya supaya dia tidak ada keinginan. Kan itu pelik. Sebab itu kita orang-orang beriman, orang Muslim, kita diingatkan, la ruhbaniyah fil Islam. Tidak ada ruhbani, mana tidak ada kegiatan untuk menindas keinginan-keinginan syahwah itu. Dalam Islam tak ada. Kita dibenarkan. Cuma kita dipandu, dibimbing supaya kita melayani syahwah itu dengan cara yang benar. Sebab saya kena jelas ni tuan-tuan perempuan. Kadang-kadang di luar sana banyak kekeliruan. Bila sebut syahwah saja, orang menganggap wah negatif saja, yang tak baik. Sama juga dengan nafsu. Bila sebut ikut nafsu, Allah semua yang jadi tak elok, negatif. Padahal tidak. An-nafsu suatu yang neutral. Tetapi ketika mana dia mengikut arah fujur, itu yang disebut dia. Fa'alhamaha fujuraha. Dia ikut arah fujur tadi, maka dia jadilah nafsu yang tak elok. Itulah yang kita sebut hawa nafsu. Orang yang mengikut hawa nafsu. Itu betul. Makna mereka yang mengikut nafsu anil hawa tadi. Nafsu yang dipengaruhi oleh hawa. Yang ini tak elok. Yang ini buruk. Yang inilah yang bawa kepada kehinaan kita. Itu beza dia. Tetapi an-nafsu itu sendiri, kalimah nafsu itu dia masih neutral. Sebab nafsu itu boleh membawa kita meningkat kepada taqwa. Ingat tuan-tuan perempuan. Di dalam surah selepasnya, surah Al-Fajr, yang ada sebelumnya, surah Al-Fajr, surah 89, Allah menyebut tentang kemuliaan nafsu tadi. Allah pakai kalimah nafsu, tapi dalam martabatnya yang tinggi. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ayat 27-30. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah menyebut kalimah an-nafs. Wahai jiwa yang tenang, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Kan kalimah yang digunakan itu kalimah nafs juga. Itulah yang saya kata tadi. Di level itu, level takwa, nafsu itu menjadi mulia. Tetapi tadi saya sebut, bila dia mengikut jalan fujur, jalan keburukan, nafsu jadi ikut hawa. Itu kita sebut hawa nafsu. Maka rosaklah jiwa tadi. Orang yang mengikut hawa nafsu, rosak. Di situ kena faham benar-benar tuan-tuan perempuan. Al-Quran menampilkan kepada kita konsep jiwa yang benar. Kenapa kita tak mau faham dari pendekatan ini? Inilah hakikat jiwa kita. Dan dalam keadaan begitu kita faham bahawa jiwa kita ini boleh kita lentur ke arah mana? Ke arah taqwa? Ya silakan. Kalau kita biarkan, rosak dia. Itu dijelas dalam ayat yang berikut daripada surah yang kita baca tadi. Surah Asy-Syams, surah 91. Kita lihat ayat yang berikutnya, iaitu ayat 9 dan 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang menyucikan jiwa tadi. Tak? Jiwa tu dia ada kecenderungan kepada takwa tadi. Ketika mana kita menjaga jiwa kita, membersihkan jiwa kita, menyucikan jiwa kita, maka berjayalah orang yang memiliki jiwa itu. Wa qad khaba man dassaha. Sebaliknya, rugilah orang-orang yang membiarkan jiwa itu dikotori oleh hal-hal yang fujur. Siapa yang membiarkan jiwa jadi fujur, rugi. Ini fakta yang Al-Quran sebut. Setelah Allah menceritakan hakikat jiwa itu dalam ayat 7 dan 8, kemudian Allah jelaskan kaedah cara mana kita nak menjaga jiwa itu dalam ayat 9 dan 10 yang kita baca tadi. Masya Allah, Al-Quran itu hebat petunjuk Al-Quran, tuan-tuan dan puan. Inilah petunjuk psikologi untuk kita faham tentang diri kita masing-masing. Apakah ilmu psikologi ini satu ilmu yang istimewa, yang tak boleh orang lain memahaminya? Tidak, tuan-tuan dan puan. Ilmu psikologi ini ilmu yang sederhana dan setiap kita patutnya kita kena faham. Kenapa? Setiap orang ada jiwa. Jiwa ini bukan suatu yang istimewa kepada orang-orang tertentu. Tetapi setiap orang ada jiwa. Tak ada orang yang tak berjiwa. Jadi ketika mana kita faham, tuan-tuan dan puan, isu jiwa ini, kita faham daripada pendekatan Al-Quran, setelah kita mentadabur ayat-ayat berkaitannya, maka kita dapatlah kefahaman. Dapatlah satu konsep jiwa yang jelas. Jadi selepas ini, berhati-hati menggunakan kalimah atau perkataan nafsu. Jadi ketika ini orang kita Melayu menggunakan istilah nafsu pada tempat yang tidak begitu tepat. Biasanya orang merujuk bila sebut nafsu itu mana menggambarkan sesuatu yang tak elok. Sesuatu yang fujur saja. Benar tidak? Nafsu mesti dia bersifat neutral. Boleh jadi nafsu itu baik, boleh jadi nafsu itu buruk. Jadi yang menentukan ialah arah mana yang kita ikut. Ketika kita mengikut nafsu ke arah takwa, atau kita didik nafsu kita ke arah takwa, maka kita akan menjadi orang-orang yang berjaya. Kenapa? Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya berjayalah, Allah kata, orang-orang yang menyucikan jiwa tadi. Membersihkan jiwanya. Sebaliknya, wa qad khaba man dassaha. Rugilah orang-orang yang membiarkan jiwanya mengikut fujur, jalur fujur. Yang sebelah saya sebut tadi. Jalur fujur tu, kalau dia ikut jalur tu, rugi dia. Membiarkan jiwanya kotor dan melakukan keburukan. Jadi tuan-tuan perempuan, konsep jiwa itu jelas ya. Mereka yang ada buku halaman 85. Tuan-tuan perempuan, demikianlah Allah mengajarkan kita ya melalui petunjuk Al-Quran. Kemudian nak memahami jiwa dengan lebih mendalam lagi, itu kena belajarlah ilmu psikologi moden. Tidak ada percanggahan, tuan-tuan perempuan. Kalau kita faham Quran, kemudian kita mendalami ilmu-ilmu psikologi, ya, insya-Allah tidak ada konflik. Kerana ilmu psikologi moden ini juga asalnya adalah ilmu orang-orang Islam dahulu di abad kedua ketika Islam maju. Ibn Sina salah seorang yang memahami psikoterapi. Ya. Tetapi akhir-akhir ini ilmu itu telah dapat di tangan orang-orang bukan Islam. Mereka mendakwa masalah Allah ilmu itu milik mereka. Padahal asalnya ilmu kita punya, tuan-tuan perempuan. Cuma namanya berbeza. Ilmu psikologi dalam Islam disebut ilmu nafs. Itu sebab disebut nafs. Ilmu jiwa. Ataupun ulumun nafs, ilmu-ilmu tentang jiwa. Jadi tuan-tuan perempuan, marilah kita dapatkan balik ilmu-ilmu yang asalnya kita punya. Jadi banyak, dengan mudah kita memahami kerana kita ada petunjuk Quran. Sedangkan secara moden, ilmu psikologi ini dibahas, ditakrifkan, difahamkan melalui pendekatan-pendekatan ilmiah semata-mata.
berdasarkan penyelidikan, research. Ya, jadi di situlah kita sebagai orang beriman, kita dapat menilai apakah fakta-fakta yang ada dalam ilmu psikologi hari ini menepati dengan kehendak Quran atau tidak. Di situlah kita sebagai orang yang dipandu dengan petunjuk Al-Quran, insya-Allah akan dapat membezakannya. Pada saya, ya, saya tidaklah sangat pakar mendalami ilmu psikologi, tetapi saya mengambil bahagian apa yang disebut gunaan. Psikologi gunaan. Itu yang saya amalkan dalam terapi ataupun di dalam rawatan yang disebut sebagai psikoterapi, ya, ataupun rawatan jiwa. Jadi ada lagi cabang-cabang khususnya, ya. Jadi dalam psikoterapi itu luas, ya, banyak bidang. Kalau secara perubatan disebut psikiatri. Maknanya mereka melihat dari pendekatan perubatan. Yang lain-lainnya menggunakan pendekatan psikologi. Ada sedikit perbezaan tapi tujuan yang sama ialah sama-sama hendak merawat masalah-masalah jiwa manusia. Tuan-tuan dan puan, sebenarnya Quran ni dibagi ni sebagai sumber ilmu untuk kita nak dapatkan sumber ilmu bagaimana nak merawat jiwa manusia. Ya. Jadi kalau nak mengupas ini tuan-tuan dan puan, tidak mencukupilah dengan kuliah kita setengah jam, ya. Sebab kupasannya jauh, mungkin memerlukan sebuah buku, ya. Jadi sekadar itu tuan-tuan, puan-puan, saya tamatkan kuliah kita hari ini dan saya buat catatan nota kita. Tidak banyak nota kita. Itu sajalah ayat yang kita tadabbur, tetapi kupasannya agak panjang. Sekadar itu dulu tuan-tuan dan puan. InsyaAllah kita sambung lagi di kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.